Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul itu saya pakai. Dia nak kaci tu. Okey, tunggu sekali saya mohon maaf atas kelewatan. Oh, saya terlupa hari ni kita orang balik kampung, balik KL. Duk pergi Kenuri rata kan. Ni pun tak ada tukar sulap pakai short track lah. Pasal banjir belah sana, Kuala Kedah. Ayak naik apa habis di Belau Kengga apa tu kan. Jadi tak apalah. Sekali lagi saya mohon maaf Ustaz Noh atas kelewatan dan kealpaan saya lah. Saya makhluk sifat baru, saya lupa pada diri sendiri. Okey, jadi pertama sekali saya ucap terima kasih kepada pihak Karyawan Masjid, terutamanya Ustaz. Dia pun tak bagi nama penuh, dia pun bagi nama Ustaz Iyaw. Oh. Ya, ya lah kot nama Ustaz tau. Oh, ya. Okey, dan seluruh EJK Masjid lah. Dan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan yang hadir pada malam ni. Okey, jadi tajuk yang saya dapat lah ialah berkenaan dengan Perang Musuh Bisik, Perang 22 tahun. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaihna hikmataka wa sa'alaihna rahmataka ya arhamar rahimin. Okey. Okey. Jadi untuk makluman tuan-tuan, sekarang ni kita berada di Kota Kuala Muda. Ni Masjid Kota Raja. Bukan sahaja namanya Masjid Kota Raja sebab ada kerabat-kerabat Kedah yang pernah tinggal di sini. Dan di seberang sana adalah Seberang Perai. Kan? Dan di kampung kota, Seberang Perai adalah tempat berhimpunnya orang Kedah yang telah diusir daripada negerinya sendiri oleh Siam di dalam Perang Kedah Siam pada tahun 1821 sampai 1842. Dan di kampung kota inilah tempat berkumpulnya seluruh tok nenek kita, seluruh pahlawan-pahlawan Kedah yang akhirnya bersatu bersama dengan pahlawan Melayu daripada negeri Melayu yang lain, daripada Pulau Jawa, daripada Borneo, daripada Sumatera, daripada Sulu, daripada Minangkabau, apa saja negeri-negeri Melayu yang wujud pada ketika itu, semuanya hadir dan sampai ke sini, berhimpun di kampung kota, kemudiannya bergerak ke kawasan Kuala Muda, kemudian naik ke Kuala Kedah dan terus naik ke Singgora dan Patani lah. Okey. Saya difahamkan di sini ada makam Syekh Husin. Syekh Husin bin Syeikh Zainal Abidin bin Syekh Muhammad al-Zahir al-Sihab. Ni adalah Habib. Abang Syekh Nahar ada tak? Saya minta dia mai. Ni waris lah. Waris kepada Tengku Kudin. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan, Perang Musuh Bisik ni adalah satu perang yang paling panjang di alam Melayu. Tak ada perang lain. Kalau tuan-tuan baca sejarah, Pak Long, abang-abang saya semua yang mengaji di sekolah dulu, kita duduk sekolah dulu kita cerita pasal perang di Perak. Mak Kilau lah, famous Mak Kilau. Datuk Bahaman dan sebagainya. Tapi di Kedah ni tuan-tuan, kita ada hero yang cukup ramai. Tok-tok nenek kita ni pun tak lekeh. Bukan biasa-biasa. Ada 150 nama yang saya jumpa. Yang duduknya di dalam buku The Chinese Secret Society. Ni saya kena sebut pasal saya sebut buku no. Dalam buku Kongsi Gelap Cina disebut antara nama-nama yang saya jumpa tu, mereka itu datang daripada kawasan Kuala Muda. Ni tok-tok panglima yang diburu oleh Kongsi Gelap yang kerjasama dengan British. Tok panglima ni depa bawa keluar warren macam apa tu reward. Kalau biasa tengok cerita koboi kan, gambar Joe Labu apa semua tu. Jadi tok-tok panglima ni diburu. Kepala mereka, siapa dapat potong kepala, dapatlah duit. Yang ni British bayar. Bayar kepada Kongsi Gelap Cina. Ini bukan cerita yang moho. Ditulis oleh M.L. Wayne. Buku dia saya baca di USM. Masa saya mengaji di USM dululah. Saya dapat baca dan saya dapat himpun. Dan daripada situ juga, kita dapat tahu, saya dapat tahu lah dan saya cerita pada tuan-tuan pada malam ni bahawa di negeri Kedah ni banyak panglima-panglima yang tak didendang. Kita mengaji sekolah, kita hanya sebut Tengku Kudin dan Tengku Mat Said. Tapi itu pun sekali lalu saja. Betul tak? Pasal apa tak sebut nama-nama ni? Sedangkan kita berperang 22 tahun. Bukan perang seminggu, bukan perang 2 bulan, bukan perang setahun. Kita perang 22 tahun mempertahankan tanah air, mempertahankan agama Islam, Syeikh Samad Al-Falimbani, Syekh Ahmad al-Banjari, Syekh Daud Al-Fathani. Tiga orang ulama yang menyeru kepada seruan jihad. Keluar fatwa. Mai semua orang Melayu, kita turun di bumi Kedah, kita pertahankan negeri ini. Kerana apabila jatuhnya negeri Kedah, maka akan jatuhlah negeri-negeri Melayu yang lain. Bukan orang biasa. Syeikh Samad Al-Falimbani 1838, kepala dia kena potong. Makamnya di Cenak. Saya dah pergi dah. Dalam hutan Getah. Ada paklung-paklung, kalau ada modal tu, pilah. Pi tengok sekali makam dia. Pilah niat sedekah ke apa yang patut kat dia. Bukan orang biasa, ulama yang syahid. Di alam Melayu ni ada ulama yang syahid, bukan tak ada tau. Di tempat kita ni. Jangan kata tak ada. Bila orang tanya kita ni apa, di negeri hampa siapa? Ulama yang syahid tu, Syeikh Samad Al-Falimbani. Walaupun dia tu mai daripada Palembang, tetapi keturunannya adalah orang yang menjadi mufti kepada Sultan-Sultan Kedah. Kalau di Indonesia kita selalu sebut Diponegoro. Kan? Ulama raja. Dia ulama juga, dia anak raja juga. Yang berperang di Indonesia, di Pulau Jawa. Semua orang Indonesia bangga dengan dia. Tapi kita ni kita nak bangga dengan apa? Inilah dia orang dia. Syeikh Samad Al-Falimbani, Syeikh Zainal Abidin. Bukan orang biasa-biasa. Dalam perang 22 tahun ni juga, kita nak tak nak, kita suka tak suka, kita tak boleh berpisah dengan orang seberang perangai. Dalam laporan British Colonial Office Record menyebut bahawa selepas Tengku Kudin naik menyerang kota Kuala Kedah dan berjaya menghalau orang-orang Siam daripada kota Kuala Kedah, dan kemudiannya mereka itu dikalahkan. Tengku Kudin ni kena potong kepala, tuan-tuan. Habib kena potong kepala. Tuan-tuan, Habib yang orang nak marah lah ni. Bukan tak ada jasa. Ada jasa ni, tuan-tuan. Bukan dia main berzikir buat maulid saja, dia serah nyawa. Nyawa itu diserahkan untuk mempertahankan kita orang Melayu. Salahkah kita buat maulid? Bukan orang biasa, orang syahid. Sesungguhnya Allah Ta'ala kata, sesungguhnya syahid, orang yang mati syahid ni, mereka itu hilang di mata kamu, tapi di mata aku mereka wujud. Ini pengorbanan yang mereka buat. Tapi kenapa dalam buku tak cerita? Pasal tak mau ada penyatuan. Kita orang Melayu ni kena bersatu. Jangan duk kira politik, jangan duk kira masalah peribadi ke apa, jangan. Kita fikir maslahat ummah. Apa nak jadi kat kita ni? Nah, ni saya selit sikit noh. Bab kata Syekh Al-Hadi dalam majalah Guru tahun 1935. Dia kata orang Melayu dulu, ni dia cerita di masa dia di Singapura. Dia kata dulu orang Melayu duduk di Jambatan Victoria. Kalau tuan-tuan pergi Singapura, Jambatan Victoria ni ada lagi. Apabila masuknya golongan tu, hardport lagi satu tu lah, tertolaknya orang Melayu duduk di Kallang Street. Kallang Street ni belah belakang. Lah ni orang Melayu di Singapura ramai duduk di Gelang. Saya pergi dah Gelang Serai, Gelang-Gelang semua tu saya pergi dah. Adakah satu hari nanti orang Melayu akan berpindah ke Papua New Guinea? Papua New Guinea jauh. Tuan-tuan kena ingat. Jangan sampai kita tertolak di tanah kita sendiri seperti mana yang berlaku di Palestin. Jangan kerana politik kita berpecah belah. Jangan. Nak sokong mana sokong, tak ada masalah. Tapi bila mai kepada hal agama dan bangsa, bersatulah kamu. Jangan pecah. Puak-puak tu dia masalah mereka bergaduh. Saya tak mau sebutlah puak mana, tapi tahulah noh. Jadi mereka kata saya ceramah politik. Mereka masalah bangsa mereka ni, bila benda tu ditekan, mereka tu kena tekan dengan Melayu, mereka duduk sekali. Depan kita yang nampak pecah belah. Sama juga dalam sejarah Perang Musuh Bisik. Yang duduk bergaduh dengan kita ni, Puak Haisan. Puak Haisan ni bukan mai pada zaman Perang Larut. Yang tuan-tuan duk mengaji dulu, saya duk mengaji dulu. Perang Larut. Di Perak tu, baru timbul nama Haisan. Mereka ni dah lama. Tahun 1700 dah ada. Dan mereka inilah yang memburu tok-tok nenek kita dulu. Saya biasa bahas dengan pok-pok tu. Dia patutlah kata apa? Dia kata, nak ambil buku ni. Bukan saya tulis. Buku ni tulis. Ha, buku ni ditulis tahun 60-an. Hang pun tak wujud lagi. Hang nak kata apa? Dengar tuan-tuan. Haisan dengan Gihi tu bergaduh lah. Dalam buku bergaduh tak sangka ni. Belakang mereka boleh sama. Semua macam-macam mereka boleh. Di Kuala Muda ni ada Bijih Timah. Saya tak tahulah aku ada orang ni lagi. Tapi dulu ada. Dan menjadi kawasan rebutan. Ya. Nah, Kuala Muda ni pernah menjadi kawasan rebutan. Bukan saja di kalangan anak-anak saja, tetapi siapa-siapa pun. Sebab di Kuala Muda ni ada bijih timah. Bijih timah ni satu komoditi yang penting. Satu masa dulu. Dulu orang Melayu, orang Kedah. Saya punya master saya pasal kota Kuala Kedah. Kuala Kedah dulu ni, ataupun orang Kedah dulu ni, bangsa pelut. Kita ni semua ni, darah-darah pelayar. Tapi mai satu zaman, bila pok tu masuk, habis. Kita tak tahu apa. Kita duduk di tepi laut, laut ni kita duduk ke tengah darat. Tuan-tuan ralik jual tanah, lain-lain semua naik duduk atas bukit. Jangan buat pasal. Ni saya pesan ni. Benda dah jadi. Bukan tak jadi, dah jadi. Dulu kita ni bangsa yang tahu buat kapal. Dalam syair Sultan Maulana, tahun 1818. Ada 10 biji kapal dia tulis. Tuan-tuan boleh cari syair Maulana tu. Ha. Saya tak ingat lah nama-nama sangat tu. Tapi yang disebut ialah Unggas Angkasa, Macan Loyang, Cercamar Gila. Tu nama-nama kapal Kedah. Tuan-tuan bayang tok nenek kita pi perang dengan kapal. Kita hari ni tu orang Kuala Muda boleh lah naik perahu. Saya lain semua apa tak tahu. Hilang dah darah tu. Kan duk pi Mengai ke apa ke, duk pi Mukat ke, tahulah juga hidup cara laut ni. Tapi kebanyakan orang-orang yang macam saya ni, generasi saya, tak tahu apa. Tuan-tuan, banyak benda dalam sejarah Kedah ni yang boleh kita bangga. Tapi dihilangkan oleh penjajah, khususnya British, pasal dia tak mau. Dia kata dalam banyak-banyak bangsa, orang Kedah ni paling liat. Orang putih kata. Sebab tu dia tak mau ambil Kedah. Dia tahu kalau ambil Kedah ni masalah. Raja Siam sendiri kata dalam selepas 1842, masa mereka nak serah balik Kedah kepada Sultan Maitul Yudin. Dia kata dalam banyak-banyak bangsa yang kami berperang dengan Vietnam, kami berperang dengan Burma, kami berperang dengan Shan, Chiang Mai, dengan Patani. Tapi hanya Kedah saja yang mencalarkan muka kami. Menconting arang di muka kami. Tu Raja Siam nombor 3. Raja Siam ketiga dulu. Lah nombor 10. Tok Nyang Raja Siam lah ni. Dalam banyak-banyak bangsa yang mereka duk perang, orang Melayu tuan-tuan. Ni kita ni bukan besar mana pun. Pasal apa kita boleh menang? Walaupun orang sebut 2 kali kita kalah. Kalau kita kalah tuan-tuan, saya biasa berdebat lah dengan ada satu puak kita lah, puak Melayu ni, Anglophile. Oh, mereka ni tak boleh. Mereka sekolah orang putih. Oh, jadi pemahaman mereka tu pemahaman orang putih. Jadi mereka kata, ish, duk cerita apa Perang Musuh Bisik ni, cerita orang kalah. Saya kata, kalau kalah, kita ni di Kedah jadi macam orang petani. Tengok petani jadi apa. Berapa puluh tahun mereka perang. Bukan puluh tahun tuan-tuan. Daripada 1786 mereka jatuh sampai Kelah. Dekat-dekat 300 tahun dah. Mereka duk pesoh nak merdeka. Kita ni duk merdeka dah. Tapi apa kita buat? Kita duk selesa, tak apa. Tak apa. Perkataan tak apa tu orang Kedah je pakai. Orang Nerlin dia tak ada. Dia beat dah benda tu. Jadi tuan-tuan jangan ralik. Selalu saya pegang apa pun isu pun kita jangan ralit. Jangan kita rasa bersenang-lenang. Kita jangan rasa macam duduk selesa. Sebab tuan-tuan kena ingat, musuh-musuh Allah ni takkan duduk diam selagi mana Islam tu tak jatuh. Bukan mereka tak try, mereka try banyak kali dah, tapi tak berjaya. Dan untuk makluman tuan-tuan, kita ni saja yang masih tinggal duduk tahan ahli sunnah jemaah, duduk tahan tu akidah, tahan ni apa semua, bangun menentang dan macam-macam. Kita je tinggal, habis-habis dah. Indonesia tu kira dah. Di belah Siam tu walaupun ada selatan Siam yang ada pondok-pondok, tapi mereka pun duk pecah belah dah dengan mazhab. Saya duk pergi pondok Dala, pondok di Mapat apa semua tu, mereka pun duk cerita kat saya, mereka ada masalah mazhab. Bila berpecah, senang musuh masuk. Okey. Perang Kedah Siam ni satu perang yang ada banyak faktor. Ada orang kata pasal ekonomi, ada orang kata pasal perebutan kuasa, ada orang kata pasal saya saja nak perang. Sebenarnya daripada satu sudut, Kedah ni satu negeri yang luas. Saya rasa tuan-tuan bisa dengar kot, Kedah ni sampai ke Mergui. Mergui ni kalau tuan-tuan tengok dalam peta Myanmar yang hujung sekali tu. Dalam peta tu duduk hujung sekali. Itulah sepadan negeri Kedah. Dan paling selatan adalah di Beruas. Beruas Perak. Tapi orang putih ni dia parait habis. Tinggallah apa duk ada lah ni. Sama juga dengan isu seberang perai. Sebab asal muasal pacaknya seberang perai itu adalah daripada cerita Perang Musuh Bisik. Nah ni kawan saya baju merah ni kat depan ni. Dia banyak kaji. Ni orang perai. Dia banyak menulis tentang seberang perai. Masa tahun 1831 ketika naiknya Tengku Kudin, marah sampai ke Patani. Orang putih dengan orang Siam ni dia parait. Perjanjian 1800, perjanjian yang rasmi, sah. Yang tu tak boleh lawan dah. Yang 1831 dan 1869 tu kita boleh lawan. Kita boleh tuntut. Pasal kita tak ada perjanjian. Sultan ni tak tahu pun. Macam Ustaz lah tu. Ustaz ada tanah 3 relung. Orang ambil 1,5 relung. Tengok kawan lipak-lipak. Loh, apa parit tanah aku? Buat perjanjian sama saya dengan kawan saya tu. Ni tanah Tok Imam. Tok Imam tak boleh kata apa. Tok Imam tak tahu nak kata apa. Tok Imam lelah reda lah. Pasal apa keadaan tu berlaku tuan-tuan? Pasal masa tu kita perang sampai 1870 dan akhirnya membawa kepada perjanjian Pangkul 1874. Kesan perang tu, kesan Perang Musuh Bisik tu tadi ni. Perang Musuh Bisik yang pertama berlaku di Kuala Kedah. Musuh Bisik yang kedua berlaku di sini. Ni. Kawasan ni. Tu yang masa awal-awal tadi saya sebut dah. Chinese Secret Society, kerak kepala. Pasal itu generasi kedua. Generasi anak-anak. Generasi bapak ni habis dah. Kalau tuan-tuan pergi daripada Derian Burung tu, nak naik ke Petani tu, ada satu kawasan tu, makam saja. Ni makan tu ni kita. Tak apa patah ni. Batu sungai. Siapa pun tak pergi tengok. Tu kau orang biasa. Kalau dia orang biasa pun matinya bukan biasa. Syahid. Jangan kata tanah Melayu ni tak ada orang syahid. Ada tuan-tuan. Mempertahankan agama. Bukan saja cerita di Arab. Kisah sahabat-sahabat Nabi. Di sini pun ada orang syahid. Cuma tak didedahkan. Tak diceritakan kepada kita. Sebab itu kita tak tahu apa yang berlaku. Musuh Bisik yang kedua ni, selepas 1840. 1842. Dia lebih kurang tahun 1850-an lah macam tu. Masa ni Kuala Muda ni maju. Kuala Muda maju pasal dia dekat dengan Pulau Pinang. Sultan Kedah buat pelabuhan. Kuala Kedah dah mati dah. Jadi buat satu pelabuhan di Kuala Muda. Kota Kuala Muda ni, nama dia dah ada dalam rekod Belanda. Yang paling awal saya jumpa 1630. Memang orang Kuala Muda ni orang pedagang. Tok-tok nenek kita dulu berdagang, tuan-tuan. Dagang tu macam-macam lah. Kambing, lembu, apa semua tu hantar pergi ke Pulau Pinang. Kalau Belanda mai pun benda yang sama. Bukan tak bijak. Siapa kata orang Melayu tak tahu meniaga? Kalau tak erti meniaga, mai mana tahu matematik? Betul tak? Kalau tak tahu matematik, mai mana kita boleh buat pancang ukok tanah kita tu. Macam mana tok nenek kita dulu tahu nak buat sempadan tanah? Macam mana dia boleh pecah anak 5 orang, ha ni 5 orang ni 5 ekar, ambil seorang sekar, ha ni batang dia, pokok dia, ha ni lah. So kita ni ada sistem kita sendiri. Sultan Muhammad Jiwa dah buat dah. Tu mai perkataan relung jembar. Relung jembar ni orang Kedah je pakai. Dan orang utara, orang Pulau Pinang pun pakai relung jembar. Orang Perlis pun pakai relung jembar. Tiba-tiba orang Pulau Pinang kata, kami bukan orang Kedah. Dak Kedah bukan Kedah, buatlah sistem sendiri. Hanya kan cakap Kedah, cakap KL. Lawa no orang Pinang ni marah no. Tak sungguh, kan? Tu tanda tok nenek kita tahu. Dia ada sistem. Jadi bila mai orang putih, bila berlakunya Perang Musuh Bisik, inilah peluang untuk menjatuhkan negeri Kedah. Tuan-tuan, negeri Kedah ni empire, tuan. Tuan-tuan. Dalam banyak-banyak negeri di tanah Melayu, kita je ada 3 tapak ekologi. Dua tu. Kita ada 2 tapak ekologi. Lembah Bujang dan Sungai Batu. Pi cari di Perak ada tak? Mereka ada gua lenggung. Ha, manusia prasejarah mereka jumpa. Ha, lenggung. Ha? Lenggung. Lenggung. Ha. Tapi kita ada tapak. Ada kerajaan disebut dalam kitab-kitab Arab, Al-Masalik wa Mamalik, Ajabul Hind dan sebagainya. Menyebut tentang satu kerajaan. Nama Kedah ni ada macam-macam. Orang Arab panggil Kalah Bar. Bar tu maksudnya pesisir. Oh, dia kata ni Kalah Bar, Kalah Barah. Bukan baru tak halau kan. Tak erti tak? Tahun 850 Masih dah ada dah kerajaan di Kedah ni. Kerajaan tua. Tu maksud dia orang Kedah ni kaya. Orang Kedah ni bukan tak cerdik tuan-tuan. Nasib baik tak terlejak orang. Kita ni cerdik. Tapi kita di downgrade. Direndah-rendahkan sampai tunduk. Sampai tak tahu apa. Sampai rasa malu. Malunya. Malu tak tahu apa. Tak tahu. Kenapa duk malu tak tahu. Rasa rendah diri dan sebagainya. Tuan kena bangga. Sejarah ni memanglah dia tak mendatangkan untung yang banyak. Tetapi dia menimbulkan kesedaran dan jati diri. Bak kata Hamka dalam sejarah umat Islam. Dia kata adakah kamu hendak menunggu, ni cerita di Pulau Jawa. Dia tulis sejarah umat Islam. Dia kata apa ada kalau kamu tidak menulis sejarah Islam di Pulau Jawa, adakah kamu hendak menunggu orang-orang Hindu menulis tentang sejarah Islam? Sama juga kita orang Kedah. Kita sekolah sejarah Melaka. Melaka tu 111 tahun. Kita ni 1000 tahun lebih. Mana habis sejarah kita? Mana pergi tuan-tuan? Pasal apa yang 111 tahun tu diangkat, yang 1000 tahun ni orang tenggelam? Apa tuan-tuan fikir tengok? Sultan kita tak putih nasab dia. Kita pun kalau pergi cari balik nasab-nasab dia, bukan jumpa balik. Tak tahu bukan jadi nak kerja apa tu. Pasal orang dulu bukan ramai mana. Pusing-pusing kot tu je. Tapi nak menunjukkan kata Kedah ni ada satu keistimewaan yang Allah Ta'ala bagi, yang Allah Ta'ala tak hapus. daripada pandangan kita pada hari ini. Dengan pembuktian dua tapak tadi itulah. Dan hal inilah yang menyebabkan banyak orang tak puas hati. Kita perang. Macam-macam manusia lah. Perang dengan siap dan sebagainya. Okey. Selama kita perang 22 tahun ni tuan-tuan, banyak benda yang kita hilang. Kita bukan saja hilang negeri, walaupun tak di takbir secara efektif. Oh, ni kita kena sebut. Pasal Perimsak duk sebut kan. Oh, contoh Perang Musuh Bisik. Tengku Sultan pun duk sebut Perang Musuh Bisik. Pahlawan-pahlawan yang berperang dalam Perang Musuh Bisik. Jadi saya kena sebut jugalah. Jadi selama kita berperang tu, kita bukanlah kehilangan seluruh negeri. Tapi kita hanya hilang kuasa mentadbir. Dan kita hilang Setui, kita hilang Perlis, kita hilang Sebangkai dan Pulau Pinang. Negeri Kedah yang besar dulu ni tinggal macam kita duk ada lah ni. Dalam perang 22 tahun tu, kita hilang 30,000 nyawa. Yang setakat kita tahu, yang saya tahu lah. Dalam rekod menyebut 30,000 orang Melayu berperang sampai ke Patani. Bertembung pula dengan orang Patani, jadilah lebih kurang 45,000 lawan Siam. Tapi kalah di Patani, berundur. Pasal senjata tak cukup, makanan tak cukup. Perang tu perang piung-yung, pi terus tak fikir apa. Style kita kan lagu tu kan, orang Melayu. Tak nak marah tu dia tak fikir apa. Pi dengan perasaan marah tu tak. Loh, ni barang makan pun tak ada. Pundak sampai di Kuala Kedah. Okey. Tapi dalam perang 22 tahun ni, inilah satu-satunya perang yang menyatukan seluruh umat Islam yang saya sebut tadi ni. Inilah perang yang paling panjang. Inilah perang yang paling apa, kalau orang putih ada Thermopylae, cerita King Leonidas lawan Xerxes. Cerita jatuhnya cerita samurai, cerita kehebatan tentera-tentera zaman kuno. Kita pun ada. Daripada orang tua umur 70, Syeikh Samad Al-Falimbani umur dah 90 tuan-tuan. 90 pergi perang ni. Tuan-tuan bayang amalan dia. Masa zaman perang ni, dia tak kira dah tu orang muda. Dia kira pergi jihad sabilillah. Aku kira nak mati syahid. Sampai di Patani, berperang. Akhirnya, senaknya macam ni. Ni saya sebutlah dalam buku saya ada tulis. Raja Ligor ni Cina. Nakhon Sita Marat. Tuan-tuan Google Nakhon Sita Marat, bawah sikit daripada Songkla. Raja Ligor ni Cina. Ni dalam ni ada. Ni bukan cari cerita resis ke saya apa tak. Ni kajian sejarah. Ni bukan nak politik apa tak. Ni kajian sejarah. Ni bukan saya nak pi cari gaduh apa dengan orang tak. Jangan tuan-tuan keluar daripada betul masjid ni pergi cari katok lah. Jangan. Relax, sabar. Jadi Raja Ligor ni Cina. Jadi masa tu dia melihat kepada pentingnya untuk meluaskan kuasa di kawasan pantai barat. Sebab Kedah ni duduk di kepala Selat Melaka. Maknanya utara Selat Melaka, Pulau Langkawi dan sebagainya. Jadi adalah penting untuk menguasai Selat Melaka sebab mereka tak ada laut sebelah barat. Kalau mereka tak ambil yang saya cerita Kedah lama tu, mergui apa tadi ni, Phuket apa semua tu. Lah ni kita sebut Phuket lah no. Phuket tu dulu Kedah punya tuan-tuan. Kalau mereka tak ambil kawasan tepi tu, mereka tak ada laut dah belah tu. Jadi kapal yang mai daripada India tu, dia kena pusing masuk kok Kedah, turun Melaka, Singapura, baru jumpa Thailand. Menam Chao Phraya. Nah, ini kata Raja Syam penting untuk mereka kuasai kawasan belah tu. Tapi mereka tak sangka. Kata orang Kedah ni, perang punya lama. Bukan dekat orang tua. Bukan dekat budak-budak. Bukan dekat umur macam saya. Bukan dekat lelaki saja. Malah perempuan pun pergi bersama. Maklum pun pergi. Maklum, Mak Ngoh, Mak Tih, Mak Jang, semua pergi perang. Pergi angkat senjata. Tuan-tuan bayang tak semangat tu. Orang perempuan kita pun pergi. Mana ada negeri lain? Tuan-tuan cari sejarah Melayu ni yang ada orang perempuan sampai beribu-ribu. Dalam satu lakaran yang kami jumpa tahun 1835 lebih kurang macam tu. Lama dah kajian ni dibuat, naknya tahun 2016. Dicatatkan ada 1,200 Sri Kandi yang terkorban mempertahankan kota Kuala Kedah. Perempuan tu dah. Memang orang perempuan Kedah. Sebab tu kalau boleh mereka kata sekali kat kita, orang tak fikir habis. Perempuan kita lah tu. Pasal darah tu tak ada dah. Orang perempuan Kedah kan cengeng kan. Pasal darah tu tak ada dah. Dia bukan saja jadi lagu tu pun. Kan? Tengok lagi lah. Balik Kedah. Pasal itu memang dah ada dalam darah. Tu darah pahlawan, darah Sri Kandi yang ada dalam orang Kedah. Jadi semua api. Dikatakan Tengku Kudin, kata Winston, ni orang putih, dia kata Tengku Kudin ni tikam, duk lawan tikam perut. Pasal kota Kuala Kedah dah terkepung, maka bunuh diri, kata Winston. Tuan-tuan, Habib kot tengah bunuh diri. Itulah dakwah yang orang putih buat. Dalam buku, dalam penulisan dia, Note Isyraf Kedah Jamras. Jadi orang macam saya yang tak ada basic agama, yang tak mengkaji siapa Tengku Kudin, kami percayalah dia bunuh diri. Sebab bunuh diri ni tak pelik, semua bangsa buat. Tapi orang Islam takkan nak buat, betul tak? Teruk macam mana pun, susah macam mana pun, kita takkan bunuh diri. Tengku Kudin ni ahli sufi. Siangnya mengajar agama, malamnya mengajar silat. Takkan dia nak bunuh diri. Benda ni haluhiah tuan-tuan. Tengku Kudin bunuh diri. Bukan ada apa pun, tak ada kesan apa, tak sakit apa pun. Jadi benda tu duduk dalam kepala. Sebab tu kita selalu sebut, orang duk sebut penjajahan melalui penulisan. Kita ni masih terjajah sejarahnya. Sejarah Kedah ni ditulis oleh orang putih. Ditulis orang bukan orang Melayu. Bila kita tulis sejarah kita dengan pandangan kita, orang Melayu pula yang marah. Ada di kalangan kita ni duk marah, hang tulis sejarah apa ni? Loh. Saya ambil contoh lah no, macam Kedah, kes Kedah Pulau Pinang. Kita duk cerita pasal sejarah Kedah Pulau Pinang. Kita duk cerita pasal hak-hak kita ni. Hak Kedah. Hak Kedah yang macam-macam. Kena tipu, macam-macam lah. Ada orang Melayu kata, Tok Salah duk bergaduh benda lepas dah. Lepas kena kat hang. Dia kram ni. Betul tak? Pasal dia tak kaji. Jadi dia tak nampak apa orang putih buat. Orang putih ni bukan dia perang dengan kita. Dia tak mau perang. Dia tahu kalau dia perang dengan kita, dia dah tengok pengalaman 22 tahun tu. Dia dah tengok dah. Sebab tu British ambil Perak pada tahun 1874. Pasal dia tengok kesan perang di Kedah ni 22 tahun. Dia kata orang Kedah, orang Melayu ni jangan buat main. Kecil-kecil cili padi. Sebab tu orang putih mai, dia menghasut sultan. Dia pergi bisik kat sultan. Bukan bisik saja tuan-tuan, bisik tak pistol. Mana ada orang nak serah negeri dia lagu tu saja, buta-buta. Tuan-tuan duk saya saja nak pergi serah ke rumah? Ah, ha, ada nak pergi duduk rumah elok-elok. Tiba-tiba orang kata mai rumah hang. Ah, tak apa saya bagi ambil. Nampak tak gambaran tu? Jadi sultan kita ni bukan nak bagi saja, tapi dia paksa. Tapi bila kita bahas lagu ni, orang kata mana putih? Takkan orang putih tu nak tulis saya letak senapang kat kepala sultan. Dia pun bukannya bodoh. Tapi itulah yang berlaku. Semasa perang berlaku di Kuala Kedah. Ni saya ni depan belakang. Kalau dalam At-Tarikh Silsilah Negeri Kedah menyebut bahawa ketika tu berlaku kenduri perkahwinan di antara anak Datuk Lat Semana dengan Datuk Bendahara. Tiba-tiba datang askar Siam yang minta beras. Dan apabila minta beras tu, tiba-tiba kota Kuala Kedah dimasuki oleh tentera Siam. Dibunuh habis orang dalam kota. Datuk Lat Semana, Bendahara, Temenggung semua mati dalam kota. Dan sebahagian besar kerabat Kedah ditangkap dan dibawa ke Ligor. Masa tu, kota Kuala Kedah ni kena bakar. Tapi Alhamdulillah Allah Ta'ala pelihara, boleh tengok lagi kota Kuala Kedah. Kalau nak bandingkan kota Kuala Muda, tinggal pintu saja. Kita boleh tengok, boleh rasa. Kita boleh bayang lagi keadaan yang berlaku. Tuan-tuan, kalau ada masa peluang, pergilah tengok. Tu tapak orang syahid. Tu tapak orang syahid tu. Darah yang mengalir, darah orang syahid. Tapak tu kita mungkin tak nampak mata zahir. Tapi batin, kalau nampak tuan-tuan yang ada mata batin ni, boleh nampak. Sebab tu kami apa-apa pun, kami akan buat majlis haul maulid di situ. Setiap tahun. Semasa serangan tu berlaku, kota Kuala Kedah dibakar. Orang perempuan sekecil-kecil budak sampai orang tua diperkosa. Boleh bayang? Lah tak boleh bayang pasal kita duduk aman. Dalam sejarah kita diajak Jepun tu jahat. Betul tak? Keluar contoh Sajin Hasan, watak buang. Oh ni jahat. Kita ni kena teruk lagi. Teruk lagi cik oi. Bukan minum air sabun. Kena pijak dengan gajah. Orang tua-tua umur 70. Kalau dalam kata Charles Osborne 1838. Tadi masa kena bakar tu 1821. 1838 dalam buku dia di Kedah Blokade ataupun pengampungan Kedah. Dia kata apabila aku teropong di Kuala Kedah tu, dia teropong tengok kat kampung Padang Garam. Padang Garam ni tak jauh, dekat je. Dia kata orang tua-tua ni duduk jalan saja lah. Masa tu tak boleh buat apa lah. Dah kena, orang kata dah kalah. Tapi nak lari tu tak mau. Tak mau nak duduk juga di Kuala Kedah ni. Dia kata orang tua-tua berjalan saja, kena empuk dengan kapok. Kelupok kawan aku. Kata Osborne, orang putih tu leh. Kena katuk hidup-hidup ni, tangan duk kelupok ni, orang tua. Oh. Lepas tu dia kerat. Mudah Fendi kerat 16 tau. Hari ni dia kerat bagi halus lagi. Ni setiap satu apa orang panggil ni. Pergi apa ni? Ni lah. Ha? Sendi ni. Ha, setiap satu sendi ni, tentera Siam ni ambil potong. Ada sebahagiannya dimakan. Kenapa abang makan? Perang 22 tahun, siapa nak belah lembu? Siapa nak belah kambing? Siapa nak pergi buat bendang? Jadi makan apa yang ada. Makan orang lah, apa hari. Itu orang tu. Osborne kata lagi ada satu orang muda duduk saya saja berjalan. Dia kata tengah dia berjalan selisih bau tu, selisih bau lah. Dia kata kena ketuk beloh ni. Tuan-tuan, tok nenek kita kena dah tuan-tuan. Orang Kedah saja yang rasa, orang seberang perai saja yang tahu kisah ni. Orang lain dia tak tahu pasal dia tak ada sejarah tu. Dia tak tahu seksanya. Orang Kedah kena. Kata Osborne lagi, apabila mereka nak melintas daripada Kuala Kedah, lalu kot Kuala Muda, naik perahu ni, nak lari pergi Sebang Perai. Sebab tentera Siam yang serang. Tentera Siam ni kejap, naik atas bot, centas pula. Dengan pedang mereka tu lah. Duk, apa, lawan Naci digan perahu ni, boleh-boleh kat sana, dia centas pula. Ni, laut kita ni. Kuala Muda sebelah ni lah. Nak lintas pi sungai tu lah. Kan jauh mana pun. Berapa ramai mati tahun tu. Tuan-tuan tengok orang Syria kan, berita nak lintas pi ke apa, Greece ke apa kan. Yang duduk atas laut tu apa, terapung mayat atas laut. Ni orang Melayu kita kena lah tuan-tuan. Tapi sejarah ni tak mau cerita pasal nak jaga hati. Pasal tak mau bergaduh. Lelah kita jadi law eh. Kita bukan nak perang orang, kita bukan nak gaduh orang. Tapi sejarah mengajar kita supaya kita sentiasa bersiap sedia. Berjaga-jaga. Tak boleh ralik tuan-tuan. Masa serangan 1821, patah balik pula. Dia kata ditangkap perempuan. Hak segak-segak ni. 300 orang. Yang dicatat 300 lah. Yang kena tangkap tu beribu lagi. 300 orang ni dibawa sampai ke Bangkok. Di Bangkok tinggal 10 orang. Hak 290 lagi. Orang ni ambil, orang tu ambil, orang ni ambil, orang ni ambil. Sebab tu di belah selatan Siam tu, selatan Thai lah hari ni, ada kampung-kampung Melayu. Orang Kedah juga, dulu mereka pandai buat apa tu? Ni apa ni seni besi ni. Buat tepak sirih lah, bunga emas kan. Ha, benda-benda macam tu lah. Dia kata orang Kedah ni, dulu istana Kedah, hujung dia ada atap genting di hujung tu, bumbung tu. Dia bubuh timah atau mah. Jadi tukang ni, tukang mai daripada Kedah. Atap Singgora, atap genting dulu ambil daripada Singgora. Tapi teknologi tu mai kat kita. Sebab tu kita boleh tengok atap genting tu. Nama dia atap Singgora. Tapi yang duk buat ukiran daripada besi ni, orang Kedah. Depa ambil habis budak-budak ni. Ah tu yang duk buat apa tu, alah macam pewter tu. Tapi dulu orang Kedah buat. Di Sungai Petani ni banyak keturunan buat pembuat bunga emas. Saya harap kalau ada di kalangan ni memang mengaku kat saya. Saya nak cari balik sejarah tu. Tu orang Kedah boleh buat benda tu. Lepas tu tak pelik kalau besi pun main daripada kita. Kan? Bisa dengar besi Kalai. Tak jauh lah kalau muda dengan mabuk kan jauh mana. Pedang Kalai yang dikatakan digunakan oleh Rasulullah. Besi tu main daripada Kedah. Sebahagian benda menyanyak besi tu, salah satu besi tu main daripada Kedah. Yang membentuk pedang Kalai. Ya, teknologi besi tu orang Kedah pandai dah. Tak pelik pun bagi orang Kedah. Law je jadi pelik. Law je kita rasa pelik. Orang Kedah boleh pandai besi. Naknya ilmu pandai besi ni orang Kedah. Dan sebahagian pembuat-pembuat senjata ni duduk di Sebang Perai. Mereka ni masa perang Kedah Siam dulu, mereka lari pergi duduk di Sebang Perai. Banyak dah tak ada dah lepas tu. Tuan-tuan, apa yang saya nak cerita dalam sejarah 22 tahun ni ialah orang Kedah ni pandai, cerdik, bijaksana, mahir. Ada tamadun, ada kerajaan, tahu mentadbir. Kedah ada 5 pelabuhan tuan-tuan. Langkawi. Lepas tu Tamalang. Tamalang ni di Setui. Dulu Setui tu Kedah punya lah. Kuala Kedah, Kuala Mabuk, Kuala Muda. 5. Tuan-tuan bayang macam mana orang dulu menguruskan pelabuhan. Negeri tak ada, tuan-tuan. Tuan-tuan baca sejarah, Perak ada pelabuhan tak? Tamak main dia. Selangor ada pelabuhan tak? Orang sebut pelabuhan Kelang. Itu baru je weh. Negeri mana ada pelabuhan? Kedah saja. Ada 5 pelabuhan. Bila ada pelabuhan, macam mana dia ada custom? Macam mana dia urus custom? Fikir, boleh fikir tak? Macam mana dia buat sistem cukai? Law kita apa pun tak tahu. Semua hilang ni masa zaman Perang Musuh Bisik ni. Jadi orang cerdik pandai tu habis kena bunuh. Macam cerita Pol Pot lah di Kemboja. Pol Pot dia cari orang pandai-pandai dulu. Dia kata bahaya orang pandai ni. Sekejap dia pergi ajak orang kampung, apa pun tak boleh. Tak boleh ke dia lah. Dia bunuh habis. Dia bunuh cikgu-cikgu, engineer, lecturer, doktor. Habis dia bunuh. Macam tu juga yang berlaku di Kedah. Habis. Tak tahu apa. Lain-lain tinggal kita lah. Yang tak tahu apa masuk sekolah orang putih. Dan diasuh bahawa Kedah tak ada apa, Melaka je hebat. Jadi mereka kata saya ni nak bersikap separatis, kan? Bersikap pemisahan. Tak. Bukan saya nak pisahkan Melaka. Tak, kita tak pisah Melaka. Melaka, sejarah Melaka bagi orang Melaka buat. Ni kita orang Kedah ni siapa nak tulis sejarah kita? Mana nak tunggu orang Melaka mari tulis. Nak tunggu orang Kelantan mari tulis sejarah Kedah. Sejarah kita, kita lah yang tulis. Baby lah orang nak kata apa pun. Duk kata dah. Buat je lah. Apa benda orang tak kata, semua orang kata. Hak baik pun orang kata, hak buruk pun orang kata. Allah buat. Tulis, cerita. Bahawa di Kedah dulu, ada satu bangsa yang sangat besar dan megah. Di Kedah ni ada bangsa perang. Kita ni, saya suka nak pakai nama ni. Bangsa Kedah, bangsa perang. Dalam askar Melayu, majoritinya anak-anak Kedah, betul tak? Pasal darah tu tak ada. Darah panglima. Bukan saja tuan-tuan nak pergi masuk askar. Kata masuk askar last option pasal tak ada kerja. Tak, dia main dah. Hasil muasai dia lagu tu dah. Hasil kejadian orang Kedah ni perang. Hasil kejadian orang Kedah ni besi. Tak boleh buat apa. Dah memang ada dalam darah. Janganlah duk kata kerja askar ni alah gaji option lah. Duit tak ada apa gaji. Sebab tak pandai mengaji lah apa semua. Tapi kalau tak kerana orang Kedah yang mempertahankan tanah air ni, apa jadi pada negara? Kedah, Kelantan, dua bangsa ni lah paling ramai. Kalau tak kerana orang Kedah yang mempertahankan tanah Melayu daripada serangan siapa-siapa pun. Jepun ke, Siam ke, apa jadi pada negara lain? Ada nak relay mai ucap terima kasih kat kita? Ada tak tuan-tuan? Bila Jepun serang tanah Melayu tahun 1941, lalu ikut Jitra, tembus ikut Bulim, berapa ramai orang Kedah yang mati? Berapa lama masa yang diambil untuk pertahankan masa tu? Nak delay masa tu? Ada orang mai terima kasih kat kita? Berapa lama Kedah ni hantar beras pergi negeri lain. Beras Kedah ni dalam rekod Belanda pun dah ada. Mereka mai beli sekali 100 tan. 100 tan banyak tak? Banyak. 100 tan bukan ada mesin padi. 100 tan tu bawa pergi Melaka. Jual. Beras Kedah ni daripada dulu lagi duk jual dah. Daripada tahun 1600 tu rekod yang awal lah. Pasal tak ada rekod yang lebih awal. Yang saya dapat baca rekod Belanda. Tuan-tuan bayang tengok. Kita ni bagi makan kat orang negeri lain. Lepas tu mereka kata Kedah ni pasal apa tak majukan negeri sendiri? Pasal apa nak sibuk tuntut duit pajakan? Ni orang tangan yang menyuap hampa makan ni lah. yang bersusah payah untuk hangpa, tiba-tiba kami nak minta sedikit hak untuk majukan negeri kami, hangpa kata kami macam-macam. Adil ke macam tu? Bukan nak minta banyak. 100 juta je pun. Oh, dapat bilion-bilion. Kalau tengok KDNK mereka tu, bukan juta-juta, bilion. Kita nak minta 1% daripada bilion tu. Takkan tak boleh bagi. Ya. Ni kan ceramah politik tu kan? Tak ada kata saya ceramah politik pula. Ni sejarah yang berlaku. Sebab ada dalam 7 perjanjian tu semua tak berpihak kepada Kedah. 1786, 1791, 1800, 1831, 1867, 68, 69. Kemudian perjanjian 1923, perjanjian 1946, 48, 56, 63, 65, 74, 85. Oh, lebih dah. Masa Perang Musuh Bisik tu kita hilang macam-macam. Siapa pun tak mahu ucap terima kasih kat kita. Kita ni korban lah jiwa raga. Kan? Ditelan mati mak, diluh mati bapak. Bila bercakap kena marah. Tak bercakap jadi susah. Dah cakap, macam lah duk ada. Bila bercakap kena marah. Orang pakat marah. Kalau tak bercakap jadi kena. Takkan selama-lamanya kita nak duduk lagu ni. Takkan nak jadi padi menunduk. Menunduk-menunduk kena kat mereka. Daripada kampung kota, ni kampung kota ni abang baju merah ni, dia orang kampung kota, nanti boleh interview dia. Daripada kampung kota, mereka mai ke Kuala Muda, tentang Kedah ni terus pergi keluar mabuk. Saya naik bot, naik bot lalu kat sungai mabuk tu, sewa bot dalam RM300. Dia ada satu beting, dia beting tu dipercayai di situlah tempat Tok-Tok Panglima kita ni duk merancang. Daripada beting tu diserang kota mabuk. Dulu istana Sultan Kedah di Pulau Tiga. Pulau Tiga pun tak jauh dari sini istana. Okey. Pulau Tiga ni istana Sultan Maitul Yudin. Lah habis lah tanah tu Cina beli. Tapi tapak tu dah masih lagi ada bekas-bekas. Daripada Pulau Tiga terus pergi ke kota Kuala Kedah. Naik. Tuan-tuan, kota Kuala Kedah, siapa biasa pergi? Tuan-tuan tengok ni kawasan lapang tu tak? Tanah lapang, ada tembok. Kota Kuala Kedah ni, dia sangat kompleks. Kompleks ni maksud dia sangat rumit. Yang ni siam lukis tau. Pasal dia nak serang. Jadi dia buat lakaran cara dia lah. Macam mana kita nak tembus masuk dalam kota. Tembok kota Kuala Kedah, yang hari ni tuan-tuan tengok tinggi dia 3 kaki. Yang asal 13 kaki. 10 kaki kena potong. Ada 120 lebih. 25, 26 meriam mengelilingi kota. Lepas tu dia ada menara. Keliling kota Kuala Kedah tu ada menara. Dia ada pintu, 8 pintu kecil. Dia ada 2 pintu besar. Yang tuan-tuan tengok hari ni, pintu yang mereka panggil English Gate tu, yang pintu kotak tu, Roman design tu, dengan satu pintu putih. Lama saya duduk Pembang. Pasal apa ada 2 pintu kota Kuala Kedah? Jadi buatlah kajian dengan cara architecture, kerjasama dengan saya punya pensyarah saya daripada UKM. Rupanya pintu putih tu adalah pintu untuk kerabat-kerabat raja masuk. Pintu khas untuk dia. Pintu kotak tu yang tuan-tuan kalau nantilah bila-bila pergi ke Kuala Kedah, pintu yang kotak yang dipanggil English Gate tu, pasal apa dia buat English Gate tu? Pasal itu adalah tanda bahawa Kedah sudah pun buat perjanjian 1909. Jadi British kata itu adalah marking. Dia mark, dia kata okey, kita dah dapat Kedah, so kita buat satu binaan yang menunjukkan kata Kedah ni bawah British. Tapi perjanjian 1909, Sultan Kedah tak sign, tuan-tuan. Tak ada satu pun perjanjian yang Sultan sign. Tiba-tiba Kedah duduk bawah British. Sejak bila kita setuju? Tapi sebab tekanan. Masa tu orang Kedah ni dah ramai tak ada. Padang Jerak, Padang Tekukok buat kata Mahsuri. Cerita Mahsuri tu 18-19. Memang betul mereka kena serang dulu. Datuk Pekerma Jaya yang bunuh Mahsuri. Anak dia Datuk Wan Muhammad Ali. Menjadi laksamana kepada negeri Kedah selama 22 tahun tu. Akhirnya lari. Pergi ke, kalau tak salah saya, dia pergi ke kawasan Tanah Serim. Yang orang kata orang Melayu Myanmar tu. Tu orang Kedah tu. Dia lari naik atas. Pasal dia merajuk. Dia kata kalah kami perang dah sungguh-sungguh. Tapi apakah daya negeri Kedah kalah juga. So bawa diri. Datuk Wan Mat Ali ni, kalau tuan-tuan pergi Langkawi, lah ni mereka sebut Terangkum Ali. Tahu tak Terangkum Ali? Nama asal dia bukan Terangkum Ali. Lah mereka bubuh lah nama nak bagi famous, nak bagi apa ada value untuk pelancongan. Nama dia Tanjung Wan Mat Ali. Yang pergi ubah tu buat apa? Tu nama Tok Panglima tu. Tapi orang tak tahu sejarah. Dia buatlah komersial. Buh nama Terangkum Ali. Tak ada berkait pun. Tu cara orang putih nak hilang sejarah kita. Dia kalau Kedah tahu Gunung Rayang. Gunung Rayang tahu Gunung Rayang. Bisa dengar Ana Bisapi. Gunung Rayang tu asal nama dia Bukit Gajah. Pasal apa nama dia Bukit Gajah? Pasal orang Kedah dulu ekspor gajah. Pedagang-pedagang daripada benua India tu mai Kedah beli gajah. Lah ni kita gajah pun tak ada dah. Look. Habis kat perempuan tu. Lah ni nak pergi tengok gajah kena pergi India. Padahal gajah India tu gajah kita. Bakar tu mai daripada Kedah. Habis je. Pupus. Saya biasa sembang dengan orang Yan di Kuala Salor. Dia kata Kuala Salor tu penuh dengan boyar dulu ni. Mai orang putih tahun 50, mereka tembok-tembok. Mereka ambil kulit. Mereka buat baju, buat kasut, buat tali pinggang. Orang putih kata, kami pelik tengok orang Kedah. Pasal apa? Pasal orang Kedah tengok boyar, tengok saja. Loh, hak tu mesti masalah. Habis mereka ambil boyar kita. Lah nak tengok boyar, nak pergi Pahang. Kedah ni Allah Ta'ala bagi macam-macam istimewa, tuan-tuan. Apa yang ada dalam sejarah yang kita baca hari ni, Kedah ada semua. Gunung Jerai tu pun ada mah. Tak pergi pekat pergi tarik pula. Ada mah, tuan-tuan. Cuma tak diceritakan. Allah Ta'ala bagi dah macam-macam kat kita. Segala keistimewaan. Orang putih mai sini, mula-mula dia mai. Francis Light mai dengan Captain James Scott tahun 1730. Dia mai lama. Tapi sebelum tu, John Lancaster, dia mai ke Kedah. Dia mai ke Kedah, dia pergi Pulau Rimau. Pulau Rimau ni di Pulau Pinang tahun 1558. Dia kata di Pulau Rimau tu dah ada orang Melayu. Tiba-tiba kita sekolah, tuan-tuan. Francis Light buka Pulau Pinang. Nak duduk di Pulau Rimau tu siapa? Orang asli. Nampak tak orang putih ni menyadak? Ya, halus ya. Okey, masa Light mai tu dengan James Scott, dia ambil segala batu, tanah-tanah ni, depa buat cover dating. Dulu dah ada dah teknik tu orang putih buat dah. Depa uji semua. Kedah ni ada arang, tuan-tuan. Pasal ni pekat balik korek pula cara ni. Ada arang, tuan-tuan. Arang ni diguna untuk letak dalam kapal wak. Steam. Kapal steam. Kapal steam ni tahun 1830 dah ada. Ha, tu arang. Ada, tuan-tuan. Ha, cuma lah jumpa kan tak jumpa lah. James Scott main. Dia belajar perubatan. Dia kata daun ni boleh digunakan untuk apa? Daun ni digunakan untuk apa? Tok nenek kita pakai daun macam-macam buat berubat dulu elok lah. Orang putih main dia recik, dia buat kapsul. Dia kata kami pandai. Loh. Tok nenek kita cerdik lagi tuan-tuan. Cuma dia tak ada teknik. Teknik nak komersial benda tu. Sebab tu orang putih kata kita ni pemalas. Betul tak? Orang putih selalu kata, dia kata antara Melayu dengan hak nu, dia kata orang Melayu malas. Malas apa benda duduk belakang rumah nak gaduh buat apa? Kan? Kena korang ambil daun gelenggang, upak-upak pi lekat, settle masalah. Tak gaduh ha? Nak pi buat ubat krim ke apa ke? Tu cara orang Melayu, cara kita. Bukan kita pemalas. Cuma kita tak mau tunjuk skill. Orang Kedah lah macam yang tu. Aku tak mau tunjuk skill. Tak mau tunjuk pandai. Okey. Dalam cerita perang Kedah Siam ni juga. Ni saya selit-selit lah no. Saya tak mau pergi temui. Tapi apa yang saya nak cerita kat tuan-tuan ni, orang Kedah ni pandai, cerdik, hebat. Allah Ta'ala bagi kelebihan macam-macam. Tapi kita je tak sedap. Sebab benda ni tak pernah dicerita. Kita duk percaya di sekolah, Francis Light yang buka Pulau Pinang. Kita percaya bahawa setui itu bukan dari sebagian Melayu. Saya pergi setui tuan-tuan, saya jumpa Ustaz Amin Benjamin. Dia ni bekas ahli parlimen setui. Orang Melayu tahu. Cakap Melayu. Saya pergi makam, pergi tengok makam Tengku Bisnu Kerabat Kedah. Dia kata, dia umur lah 80 lebih dah. Dia antara generasi yang boleh cakap Melayu lah. Lapis muda macam saya ni habis lah, tak boleh cakap Melayu dah. Dia kata kat saya, dia kata, kalau hampa pergi kat belah Penang kan, Perai lah terutamanya, dia kata, bukankah ada kampung setui? Kat Changlun ada kampung setui, dia kata. Memang ada. Tu kami tu, dia kata. Bila kami terpisah daripada Kedah akibat perjanjian 1909, hampa tinggal kami lagu tu lah. Kata Ustaz Amin. Orang Kedah tinggalkan kami, orang-orang setui begitu saja. Tak peduli pun. Orang Kedah pi Kerabi, pi Hatnyai. Lalu je, tak singgah mai tengok orang Melayu di setui. Gamuk orang. Dia kata tu, gamuk orang. Saya pergi tak kenal, saya pergi kenal macam orang bawa. Tiba-tiba kena sound lagu tu, sengap saya. Lu adik-beradik kita tu, setui tu. Bukan orang lain pun. Tapi pasal kita ni dijajah selama puluh-puluh tahun. Bila Winston keluar buku sejarah alam Melayu tahun 60, paklung-paklung yang sekolah tahun 60-an dulu, kan, baca buku tu. Bila baca tu percaya bahawa Kedah besar ni saja. Maka sampai kelar lah kita percaya bahawa inilah sempadan Kedah. Tak besar mana pun. Kedah tak ada apa. Kedah negeri, hanya negeri orang miskin. Nombor 2 dalam Malaysia, negeri paling miskin. Nombor 2 terbawah. Padahal kalau ikut sejarah, saya cerita dah tadi, ada pelabuhan. Ada sistem yang pelbagai. Ada ekspor gajah, ekspor biji timah. Lada hitam pun ada tuan-tuan. Lada hitam ni banyak tanah di Kubang Pasu dan di Langkawi. Sekali raut lada hitam tu 500 tan. Ni dalam rekod Perancis. 500 tan raut dengan tangan. Kamu bayang tengok, bukan ada mesin apa. Tapi boleh jual sampai Eropah. Dalam sejarah juga bila disebut tentang perang rempah. Biasa orang mengaji dulu pada perang rempah. Sebut selalu Pulau Ambon, Maluku, Ternate apa semua tu. Ni hak di Kedah ni jadi apa? Kita ni tuan-tuan, sejarah kita ni macam-macam angle duk ada. Saya pergi ke Myanmar, saya pergi ke Siam, saya pergi Indonesia. Dalam peta, Kedah tak diiktiraf sebagai negeri yang ada pelabuhan. Siapa pun tak pandang Kedah ni. Yang dipandang hanya Melaka, sebuah pelabuhan entrepot. Tapi dalam buku Prof Jelani Halimi, Perdagangan di Silap Melaka, menyebut bahawa orang Kedah menjual hasil dagangannya ke Melaka. Tanpa Kedah, Melaka tak boleh hidup tau. Tapi kerana perang, bila perang ni apa pun tak ada, tak boleh bangun. Jadi tinggallah apa yang ada tersisa kat kita. Nasib baiklah Allah Ta'ala ni simpan lagi lah, bagi kita baca lagi rekod-rekod ni. Surat-surat lama. Surat Sultan Muhammad Jiwa ada di India. Arkib negara India. Ada orang tulis Jawi. Ada juga surat baginda di Denmark. Nasib baiklah orang putih tu pelihara. Mohon kita tinggal surat tanah, surat lain semua hilang. Surat tanah tu pasal sekejap nak parik payah kena simpan. Mau kata surat tanah tu tak ada nilai apa, tuk buang aku tu lah. Oh, ni kita kena ubah sikap tuan-tuan. Rekod-rekod dia penting. Apa yang tuan-tuan tulis pada hari ini akan menentukan generasi masa depan. Apa yang tuan-tuan baca, lihat dan pandang. Orang putih buat 100 tahun dulu. Francis Light cerita pasal orang Melayu. Dia kata orang Kedah ni orang yang berhemah tapi garang. Dia tulis. Dia lembut je, balah je. 100 tahun dulu dia tulis. Sampai law orang baca. Mana catatan Melayu? Tak ada. Kita nak baca siapa? Abdullah Munshi. Dia bukan Melayu. Dia India. Mamak. Jadi tuan-tuan, tulislah. Jangan tak tulis. No Pak Long no. Cerita pengalaman zaman muda-muda. Tulis bilah. Kurang-kurang 100 tahun ke depan orang boleh bayang, oh dulu kalau muda ada yang ni, ada yang ni. Dulu masjid, katalah 100 tahun ke depan masjid dia tak ada. Tapi karyah masjid ni tulis satu buku. Ambil gambar ni semua-semua tiang ni apa-apa, buat documentation. Lagi 100 tahun tiba-tiba masjid ni tak ada. Mai generasi ke depan macam mana kami nak tengok rupa masjid Kota Raja? Ni dia ni buku dah dah. So ada rujukan. Kena buat tuan-tuan, insyaAllah. Okey. Jadi, kenapa nama dia Perang Musuh Bisik? Orang tanya saya, banyak orang tanya, kenapa namanya Perang Musuh Bisik? Perang Musuh Bisik ni ada banyak maksud. Yang pertama ni bisik-bisik di kalangan musuh. Maknanya ada orang, kalau kita berislam ni orang munafik lah no. Dia berbisik di kalangan mereka macam mana nak menjatuhkan Kesultanan Kedah. Ada juga yang berbisik kawan-kawan je ni, member-member je. Tapi pasal dia bermusuh dengan Tok Panglima ni, maka dibagi tahu lokasi Tok Panglima ni dibunuh. Maka Tok Panglima tu kena bunuh. Okey. Kenapa disebut Siang Perut Hijau? Ada banyak pandangan. Siam Perut Hijau ni pasal satu dia ada tatu. Siam kan dia suka bertatu. Okey. Kata ada pandangan lain pula yang kata pasal zaman tu 22 tahun berperang, tak ada makanan. Jadi depa makan daun. Bila orang Melayu main serang, depa belah perut keluar daun. Depa tengok loh, perut hijau. Ha tu pandangan pendapat yang kedua. Kenapa nama dia Siam Perut Hijau? Yang ketiga, Siam Perut Hijau ni pasal depa tak ada hati. Hati perut tak ada, depa makan orang. Yang tadi Osborne kata tu ditangkap seorang pemuda. Ni besar-besar ni, baju hitam ni, hitam putih ni, besar-besar dia ni. Depa kata daging manis macam daging rusa. Diikat tangan, letak bawah pelipat, duduk cangkung tu. Dia ambil, dicari pokok pokok yang dah mati, tolak masuk dalam. Dalam lubang tu lah, atas tu berlubang, tepi berlubang kan. Tolak masuk. Dia letak lemak menetang atas kepala. Lepas tu lubang yang tepi tu tadi ni, lubang tepi ni ditutup dengan tanah liat. Dia letak kayu api di keliling tunggui pokok ni. Kemudiannya dimasak hidup-hidup. Dia salai. Saat ni kalau salai jus. Macam daging korban, jus banyak. Lawak-lawak juga tu. Tapi memang kau kan. Dia kata, sebelum kata bila aku topang tu aku dengar suara kuat menjerit. Kena masuk hidup-hidup tuan. Menjerit habis riang, lalas sengak. Bila sengak tu apa buat pula? Kena salai tu. Perbelah makan. Lah pun duk ada lagi pupuk tu duk makan orang. Tuan-tuan tengok video-video hak yang tak sensor tu kan. Ada belah-belah sana duk makan orang. Cannibal. Zaman tu bila perang tuan-tuan, apa pun tak guna orang. Dah perang tu duduk sembang lah pasal nak persatuan ke apa, nak menyatu ke apa, tak ada lah. Masalah ni lah kena fikir dah nak bersatu. Nak berusaha. Kan dulu Tok Nek kita dulu buat kampung Kenuri Dera, pakat-pakat buat pakat Kenuri. Lah mana ada dah. Pakat pecah belah, bukan pakat bersatu, pakat pecah belah. Benda tu kecil lah, pakat Kenuri lah. Daripada pakat Kenuri kampung ni pergi kampung sebelah. Pakat dua kampung. Mana ada lah, tak ada lah. Bila jadi perang, apa pun tak guna. Mungkin dia ni berguna lah kot. Kena masak tadi ni. Buat daging lah, cicah rebus yang asam ke apa kan. Tu zaman perang tuan-tuan. Ini perang Kedah Siang ni bukan satu perang yang biasa. Tapi dalam sejarahnya hilang. Tak ditulis, tak diceritakan pada orang. Anak cucu tak tahu. Tapi waris-waris semua tahu. Bersama dengan saya ada 300 orang waris. Termasuklah Abang Syekh Nahar tu. Katanya dia mai. Dia on the way tadi. Tapi Wallahualam saya tak nampak muka dia. Ada belakang? Ada. Syekh Nahar. Oh tu duduk belakang. Tu tuan-tuan duduk belakang tu. Waris Tengku Kudin. Tu yang tahu yang tak tahu kan. Mungkin tok-tok nenek kita dulu pun perang tapi kita tak tahu, tak ada orang main cerita. Sebab tu di Kedah tuan-tuan ada 174 perguruan silat, negeri yang paling banyak persilatan. Pasal apa banyak? Pasal seluruh alam Melayu ni mai ke Kedah ni pi berperang macam-macam perguruan. Syeikh Samad Al-Falimbani silatnya bernama Silat Sekebun Bunga. Lah mana nak cari silat sekebun bunga, tak biasa dengar pun. Tok Wan saya silat ayam. Saya jenuh gelok. Tok Wan belajar silat ayam mai. Dah mai. Arwah dah dia pun. Silat ayam. Bunyi macam pelik tapi dia kata tak faham mai. Jadi tuan-tuan, dalam sejarah ni banyak benda yang kita kena ambil tahu. Kita kena faham. Saya ni selit-selit cerita. Saya tak mau. Sebab saya tak maulah isu jadi keras, berat dan tegang. Tapi poin-poin yang saya bagi tu direct terus. Jadi atas tuan-tuan lah nak faham macam mana dan nak aplikasi benda tu macam mana. Adakah Kedah ni berhak tuntut apa yang sepatutnya? Tu pulang pada tuan-tuan. Adakah orang Kedah patut cakap pasal Sebang Perai? Tu pulang pada tuan-tuan. Tapi saya nak pesan, orang Sebang Perai tu mai daripada Kedah. 1831. Lah 2023. Lagi 7 tahun, 200 tahun. So 200 tahun ni tak jauh pun dengan kita. 200 tahun dulu, mereka tu duduk di Kuala Muda, Kuala Mabuk, Kuala Kedah. Mereka duduk di Sebang Perai. Lah ni. Waris-waris mereka ni duduk di Sebang Perai. Mungkin dulu mereka yang duduk di sana tu tok-tok menekan kita. Yang kita tak tahu. Mereka tu adik-beradik kita. Jangan kerana batas sungai kita pisahkan mereka. Mereka tu adik-beradik kita. Kelui mai kat kita. Mungkin mereka malu nak masuk. Sebab pengalaman saya jumpa dengan orang yang macam saya pergi Bangkok lah Ni saya pernah cerita. Banyak kali saya cerita. Saya pergi ke Kelong Sensai, terusan sejuta derita. Orang Kedah yang ditangkap Kedah petani, orang Melayu lah. Tuan-tuan pergi lah, ada peluang pergi Bangkok tu. Orang Kedah ni dia kena Kelong tu parik yang duk naik boat tu. Naik boat floating market tu. Market timbui apa tu. Tok nenek kita tu, mereka suruh korek dengan tangan. Korek parik tu. Korek parik tu dengan tangan. Yang mana mati, matilah dalam tu. Tapi ada orang ni, saya jumpa satu makcik tu, dia pakai baju siam belah tu lah. Dia tengok saya, dia kata aku Malay. Saya kata ya, saya Melayu. Dia kata saya Kedah, Chan Kedah. Saya pergi masjid di Rama Kamheng, jumpa satu orang tua pas kami semayang zuhur. Semayang-semayang semayang tu, dia tengok saya, dia kata orang Malaysia. Orang Malaysia, Chan Kedah. Saya orang Kedah. Dia syok. Tanya, ni orang mana? Orang Kedah. Dia orang Kedah. Loh, ni Kedah. Dia tahu Kedah. Nak cakap boleh tak boleh. Nak cakap boleh tak boleh. Saya pun nak cakap siam tak boleh. Leleh nak buat bala tu. Salah cium tangan. Betul. Dia kata kawasan Ram Kamheng tu banyak orang Kedah. Keturunan Kedah. Keturunan Kedah. Mereka ni dibawa zaman Perang Musuh Bisik. Lepih-lepih patlung-patlung ni, mereka tak malu. Mereka cakap Melayu. Mereka kata kami orang Kedah, kami ada adik-beradik di Kedah, kami bersamai. Tahun 70-an dulu ni, mereka main cari adik-beradik. Tapi lapis mereka dah tak larat, dah tua kan. So anak-anak pun dah tak kenal. Saya putus lah. Terputus lah hubungan. Di Thailand juga ada satu tempat namanya Luang Kocyak Ishak House. Luang Kocyak Ishak ni adalah diplomat Kedah. Tuan Ishak nama dia. Nama dia Ishak lah. So saya dah pergi rumah Luang Kocyak Ishak ni. Di situ ramai orang Melayu. Luang Kocyak Ishak ni pun orang Kedah berkhidmat dengan Sultan Abdul Hamid. Pilah tuan-tuan, pergi tengok. Bukan tak ada bahasa Melayu di sana, ada. Ada. Tapi hak sedih hak tu bila dia kata Chan Kedah, Chan Kedah, saya nak balas tak reti. Dia tahu nak kata apa. Cuma dia kata saya orang Kedah. Nak balik mai tak boleh tuan-tuan. Dia teringin nak balik. Hak Pak Long saya cerita tadi jumpa di Masjid Rangkam Hang tu, dia kata kami nak balik duduk Kedah. Tapi kami takut orang Kedah marah. Orang tak terima kami. Kalau Bangla ke Nepal tu saya marah lah. Ni mereka ni memang tok nenek orang Kedah kot. Balik mai duduk lah. Masalah apa? Tak ada masalah apa. Betul tak? Tapi mereka malu lah. Berkata kalau kami balik, kami nak pergi duduk tak mana. Kami tak tahu apa. Kami dah hilang dah sejarah. Sama lah juga cerita dia dengan orang Subang Perai. Takkan mereka nak main suara pelau kat kita, kita lah sambut. Kita tuan rumah. Seberang Perai tu sebahagian dulu, sebahagian besarnya dulu Kedah. Seberang Perai Kedah. Dulu. Tak kira orang manipulik pula cakap saya. Seberang Perai Kedah. Bukan seberang Perai Pulau Pinang. Dulu. Lah ni dah terpisah. Jadi orang Kedah lah. Kelui lah mai. Rapatkan hubungan. Pilah buat program apa Sungai Muda tu. Lawan Kelui tembak meriam ke tepi sungai. Contoh lah kan. Tayar raya je tembak pahala sana. Mereka pun balas mai. Cara nak pergi dekat adik-beradik kan. Macam tu lah kan. Jangan asingkan mereka. Mereka tu sebahagian daripada kita. Malah mereka itulah yang banyak mempertahankan negeri Kedah satu masa dulu. Bukan saya nak nafi, bukan saya kata orang Kuala Muda tak buat kerja. Tapi banyak main daripada mereka. Sebab pusatnya di situ, di kampung kota. Lah habis dah semua. Tak apa dah, boleh ke Cina. Oh, 10. Okey. Boleh Ustaz dah? Saya akhir di sini, Ustaz. Tok Imam. Assalamualaikum. Boleh dah? Oh, insyaAllah. Tak apa. Okey, jadi sebelum ni saya banyak cerita perang ni dalam keadaan geram, sedih. Oh. Bila saya cerita sedih-sedih, geram-geram ni, orang dek-dek share. Oh. Bukan dek biasa jadi. Orang dek share. Oh, bila dek share tu, mula dia keluar kat Facebook tu macam-macam lah. Oh, jadi saya tak mau kan, dalam keadaan kita ni, negara kita ni bukan macam dulu kan. Dulu kita boleh terbuka. Lain ni dia macam tak boleh. Bila tak boleh tu kita jangan duduk gagah lah. Saya pun nak hidup lama je kan. Jadi cerita Perang Musuh Bisik ni saya lawak-lawak juga tuan-tuan. Tapi cerita ni satu cerita perang yang lama, yang sedih, yang terseksa. Jiwa dan raga, terpisahnya adik-beradik, hilangnya harta benda, hilang nyawa dan sebagainya. Budak perempuan, orang perempuan, orang tua, daripada setua-tua sampai semuda-mudanya. Diperkosa, bukan diperkosa saja, diperkosa depan mata suami. Orang duk kata Jepun duk perkosa perempuan kita depan mata lelaki mereka tak. Cerita perang tu pun sama. Tapi sebahagian besar pada tok nenek kita tu mereka tak mau mengaku. Malu, siapa nak mengaku tuan-tuan? Siapa nak mengaku? Saya kena rogol, tak ada manusia pun nak mengaku. Sebab tu tok nenek kita ada sebahagiannya bila sebut perang Kedah Siang ni mereka sengap, sengap tak bunyi. Malu. Betul kan? Saya masa mula-mula duk angkat balik cerita Perang Musuh Bisik ni, tok-tok guru silat kami dengar dia duk kata ni. Anak dia main telefon, tuan ni, dia kata akhirnya cerita Musuh Bisik ni naik balik. Kami tunggu lama dah. Hak tok-tok guru ni, kami tunggu kebangkitan waris-waris Musuh Bisik. Dia kata kami dengar cerita ni diperturunkan daripada tok nenek kami 200 tahun dulu. Lah daripada generasi yang kelima. Ni kita ni ada kelima, keenam, ketujuh. Kami menunggu-nunggu berita ni. Hari ni terbit cerita Perang Musuh Bisik. Lena yang mata. Ni dia telefon saya. Tuan ni ayah saya teriak. Awak. Dia kata kami nampak pagi. Penyerimau. Kami tunggu pagi lama. Kalau andainya berlaku kebangkitan, kata tok guru saya, dia akan bermula di Kedah. Ini bukan cerita nak pergi perang no. Kebangkitan apa saya tak tahu, Allah alam lah. Tapi dia kata kebangkitan akan berlaku di Kedah. Adakah kita ni orang yang Allah Ta'ala pilih untuk menyaksikan kebangkitan tu? Allah alam bisawab. Jadi sekadar itu saja no. Daripada saya, apa yang kurang saya minta maaf. Apa yang saya melawak tu saya minta maaf juga lah. Jazakallah khairan katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.